Hi guys, assalamualaikum semua. So hari ni adalah first day Emma berlakon untuk telemovie Aku Takut Hantu. So watak saya sebagai Farah, dan my hero is Alvin Chong. Akan ditayangkan di Astoria dan Maya HD. So this is the first day and first scene. Seriously, nak pakai mata ni lama gila. Bila masuk terkeluar balik, masuk terkeluar balik, memang satu pengalaman lah pakai lens sebesar gedabak macam, memang susah. So sekarang pun rasa macam ada benda dekat mata yang sangat-sangat tak selesa. Tapi itulah pengalaman. Kita cuci dulu jari kita. Cuci jari sebab nanti kan kotor. Kita cuci. Kita ambil sebelah dia. Air untuk cuci. Cuci dia. Masuklah. So slow tolak dia. Ya Allah. Hai, memuji kesabaran. Cuci sekali lagi. Kalau tak jadi, kena letak air sekali lagi. Cuci sekali lagi. Nampak tak betapa seksa nak jadi hantu ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kita cuba lap bulu mata. Kita cuba belah sini pula. Kita cuba belah sini pula. Dah. Belah sini jadi. Okay, daripada hari pertama belah sini memang susah nak masuk eh. Tak tahu kenapa. Sekali lagi, bismillahirrahmanirrahim. Jaya! Ya Allah. So, bila pakai rasa macam ada benda kat mata yang sangat tak selesa lah. Okay. So, sekarang ni, mari kita make up. Just as for the minute.
Dia kena datang dekat kau, and then dia datang dekat kau, kau kena betul-betul tolak dia orang semua tau. Aku tak kira lah. Kau letak duit tu, aku tahu aku bantai kau lah. Bantai lah. Weh, diorang tiga orang. Aku seorang je, aku tak boleh lawan lah. Apa, aku ikut je cara aku. Suruh diorang bantai. Bantai lah. Bantai. Good morning. Hai semua. So hari ni lah shooting hari kedua. And tajuk cerita dah tukar dah. Bukan aku takut hantu, tapi hantu judi. Macam mana je? Hantu takut aku. Siapa? Hantu takut aku. Engkau? Dia wopo dah pintu. Saya nak shooting. Kau kena dekat dengan dia. Kau kena betul-betul dekat. Muka kau kena dekat ni. Dekat lagi. Dekat lagi. Aku hantu Melayu, bodoh. Dia gerak tu dah. Kau faham tak? So, hantu lari tengok jelah. Jangan kacau ni. Dia belanja sebelah. Okey? Tolong aku. Bangun.
Popo handle very with care. Oh. Popo handle with care. Cuba kalau Sahara. Lebih bijak. Action saya bukan sih. Ya, yeah, betul. Dia sampai rambut je. Oh. Rolling. Emma kena belakang, dia lepaskan aku lepas 2 times tu. Kau muka macam terkejut, kau dah nampak dia. Then dia slowly turun ke muka kau. Okay, lepaskan aku, Emma masuk, dia dah terkejut. Set. Oh, kau kena goyangkan rangsing kau, Ben. Oh, you goyang. Ni lah. Kau goyangkan? Bukan, belakang dia. Mana dia jelas? Keluar. Game charade.
Yeah, di mana kita kena teka drama tajuk telemovie akan datang. Betul. 3, 2, 1, action! Setan apa poket? Setan apa poket? Ha, setan dah time tu apa ke? Ekman ke masuk dalam. Takkan. Ini apa? Bukan dalam. Dalam macam nak buat? Dalam macam nak buat? Dalam. Ini dalam. Okay guys. Okay. Jangan lupa. Okay, okay, wait. Action ni dulu lah. Saya suka. Kami okay, suka. Okay, one more time. Kami suka eksklusif. Ayah tengok Mima berlakon tadi? Ayah tengok Mima berlakon? Ha, Mima berlakon dia jerit tu bukan betul pun. Mima tak ada duduk. Mima tipu je tadi tu. Tadi tipu je. Ya, Pai? Ya! Dia papan tapi kau cucuk je, kau dengar benda tu dah meletup. Dah menyitik. Cucuk balik. One close up on her. Tengok keluarkan darah kat mulut kau. Set and action.
bear tu pun dah lah. Kinda. Oh. Okay, slowly. Let's play hide and seek. Come on. You hide, and I'll find you. Get your leg in the back. Ready? Can you see the back? There's your leg. Okay? Huh? Close up, huh? And then after that, we do one shot when the plane is perfect. Come out. Hey! Catch me if you can. Will you bagi dia air dekat pakai straw? Tunggu sini. Amoy, duit ni kau bagi aku je lah. Kau tak pakai pun kan? Aku perlukan duit ni. Kalau kau hidup balik, nanti aku pulang balik. Eh, aku tuangkan kau sebagai sugar. Eh, cerai pun Emma. Tayalah hak kita. Tayalah, nak peluk. Tayalah, tayalah. Aku nak main belakang. Tak boleh. Tepuk ni. Cerai pun Emma. Tak apa. Cerai pun Emma. Berita terkini, seorang wanita ditemui mati di lorong kukur 3. Mayat wanita itu masih belum dikenal pasti kerana tiada pengenalan identiti yang ditemukan. Kenapa aku mati? Lu berjudi buat apa? Kau cakap dengan dua, aku tak payah berjudi lah. Lu tak ada duit tau. Kau sama lu lah, Jason. Simpanlah duit sikit. Ah, ha? Dah, jangan datang lagi sini. Berambus! Tunggu sini. Fatah! Kamu tahu yang jenfu lo so paling dai, tak kau tengji ya? Kali ini triple three. Woi, triple three, besar, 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 besar. Semua. Kau ya. Kau ya. Kacau kau tu Melayu lah, bodoh. Jangan kacau aku. Tak ada menyesal. Kau nak aku lempang pipi kau sekali lagi? Boleh nak stop main judi? Kau nak bunuh aku! Kau nak bunuh aku! Aku tahu dah siapa nama aku. Hey, Kenny! Dah siap dah? Kenapa cakap seseorang ni? Kau cakap seseorang lagi ke? Cari siapa? Aku nak keluar sekarang. Nak libatkan aku pula kenapa? Aku ni memang hantu judilah. Tolong aku.